kita dengarkan kupasan yang terakhir daripada Yang Berhormat Dato' Mahfuz silakan Dato' Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, yang bagi puan uh, moderator, bagi tuan uh, Dr. Mahdi dan tuan Siti Asma Datuk Rashid, ahli-ahli panel Saya ucapkan terima kasih kepada uh, pihak PBBM Yang uh, menjemput dan beri peluang pada saya untuk bersama Dalam majlis pada malam ini Saya kira sudah banyak perkara yang telah disentuh Oleh rakan-rakan uh, dalam perkara yang sama yang nak saya sebut Cuma ada satu perkara yang saya nak sentuh eh, Isu uh, kelangsungan kuasa politik Melayu ini selalunya akan timbul menjelang pilihan raya umum ini sejarah saya minta maaf tuan ini zaman Tun pun memang berlaku Tun pun mengaku tadi ha? Dia kata itu biasa ha? Bila kita nak lawan, kita nak kata lah lawan kita tu tak betul, jahat dan sebagainya Itu biasa Tetapi dalam dalam konteks uh, realiti politik uh, bernegara kita ini Setiap kali nak menghadapi pilihan raya Tan Sri Rashid pun tahu Walaupun dia kata dia baru jadi orang politik Sebenarnya dia telah lama menguruskan orang politik dan parti politik Sebagai setiausaha SPR dan juga sebagai pengurusi SPR isu kelangsungan kuasa politik Melayu dalam konteks terancamnya kuasa politik Melayu ini selalunya akan timbul menjelang pilihan raya umum dalam keadaan apabila UMNO terdesak UMNO berhadapan dengan masalah dalaman politik maaf tu tahun 87 UMNO berhadapan dengan masalah dalaman tim A, tim B timbullah isu pada saya lah yang dikrit oleh UMNO pada waktu itu perbalahan antara Lim Kinsai dengan Datuk Najib mewakili UMNO yang mempamerkan isu perkauman serangan Datuk Najib kepada Lim Kinsai selaku Setiausaha Agung MCA ataupun Ketua Pemuda MCA pada waktu itu tapi Datuk Najib adalah Ketua Pemuda UMNO pada waktu itu sehingga membawa kepada perhimpunan Melayu di seluruh negara menggerakkan orang Melayu untuk keluar ke perhimpunan Melayu di Stadium TPCA kalau tak silap saya yang dirancang pada waktu itu suruh bawa mancis bawa besi tajam pada waktu itu sehinggalah akhirnya ketua perintah negara membatalkan program tersebut tak. akhirnya mereka telah berjaya kerana pada waktu itu MCA juga menghadapi masalah dalaman UMNO menghadapi masalah dalaman tujuannya ialah untuk mengembalikan sokongan orang Cina kepada MCA Melayu kepada kepada UMNO kepada kepada kepa, kepada UMNO terus mempertahankan UMNO dan Barisan Nasional untuk terus berkuasa Dan akhirnya yang jadi uh, punching bagnya Yang jadi mangsa saja pada waktu itu Kami, saya Kik Siang uh, Tuan pun tak tahu uh, di bawah ISA pada pada pada, pada waktu itu Baik nah, saya sebut benda ini ialah sejarah yang tidak boleh dilupakan dan kini berulang lagi dan sebelum ini juga sebelum uh, pilihan daya uh, 14 ini pilihan daya 13, pilihan daya 12 juga berlaku isu-isu yang menunjukkan apabila UMNO berhadapan dengan masalah merosotnya kemerosotan sokongan orang Melayu kepada UMNO lalu nak mengembalikan sokongan itu kepada UMNO ialah isu kelangsungan kuasa politik Melayu yang jadi punching bagnya ialah DAP ha? yang jadi punching bagnya ialah ialah DAP di belasah ha? di kononnya bahawa inilah yang akan mengancam Tahu bau-bau ini Perhimpunan Agung Amno bau-bau ini sekali lagi Datuk Najib mengatakan kalau Amno kalah yang akan memerintah ialah DAP Perdana Menterinya ialah Lim Kik Siang Siang pun terkejut Kik Siang pun terkejut Betul ya aku boleh jadi Perdana Menteri Kalau kalau DAP kalah Tetapi itulah yang dianggap oleh pemimpin Amno kerana uh, kelemahan, kelembapan pemikiran masyarakat Melayu politik, pemikiran politik masyarakat Melayu yang tak berupaya melihat lebih jauh daripada persoalan-persoalan itu tetapi cukup dengan spark dengan sentimen perkauman kononnya Melayu akan hilang kuasa DAP akan jadi Perdana Menteri tapi lepas itu ada anak raja mana lah dia kata ada political pact dengan Kisiang buat perjanjian Mokhuri sebelah nak jadi Perdana Menteri yang mana satu saya pun tak tahu Tengku Aziz ha? Tengku Aziz Dia pula kata hari Yang Najib kata Siang nak jadi Perdana Menteri Tengku Aziz ni kata Mokris pula nak jadi Perdana Menteri Jadi ini Kononnya menjadi papet kepada kepada DAP Tapi saya nak sebutnya bahawa Inilah dia masalah yang dihadapi oleh kita semua Kerana apa? Kerana kita sudah tahu bahawa kepimpinan Yang ada pada hari ini Ialah kepimpinan yang sentiasa nak cari jalan Bagaimana untuk memastikan kelangsungan survival kuasa politik bukan Melayu tapi kuasa politik UMNO barisan nasional yang ada pada hari ini. Satu, yang keduanya ialah kerana kelembapan. Saya tak naklah kata kebodohan. Tapi itulah hakikatnya. Eh, kerana kebodohan orang-orang Melayu yang tidak mampu Upaya berfikir melangkaui persoalan realiti sebenarnya boleh ke tak boleh mensabah ke tak mensabah yang orang Cina akan ambil alih kerajaan DAP akan jadi perdana menteri kis yang nak jadi perdana menteri dia tak mampu untuk berfikir eh betul kan ni orang jadi oleh boleh Datuk Arif Sabri bila rakyat umum yang lalu DAP nya bertanding 50 50 berapa ya lima puluh lima puluh lima ha dak nah, yang, yang yang bertanding kalau bertanding menang kesemua pun tak mungkin untuk DAP mengambil alih kerajaan dan menjadi Perdana Menteri struktur negara kita ini masalah yang dihadapi kita sekarang ni kononnya bahawa kalau DAP ambil alih habislah orang Melayu ekonomi orang Melayu pendidikan orang Melayu institusi-institusi orang Melayu ni habis padahal perjanjian antara um, DAP suatu Pakatan Rakyat lagi dan baru-baru ini dengan PBBM kita mesti Aku setuju mempertahankan perlembagaan persekutuan Ia terkandungnya soal raja-raja agama Islam sebagai agama persekutuan Soal pendidikan orang Melayu beasiswa dan juga soal berkaitan dengan tanah rizab Melayu dan sebagainya Semua dah terpersetujui Tak timbul lagi persoalan DAP nak merungkai kembali perlembagaan persekutuan yang telah pun dipersetujui bersama seluruh rakyat dalam dalam negara kita tetapi apa yang yang cuba digambarkan oleh UMNO, oleh Najib sekarang ini ialah Bagaimana nak memastikan supaya survival kuasa politik UMNO itu sendiri bertahan Jangan membawa isu-isu kononnya Habislah ekonomi orang Melayu dan sebagainya Soalnya sekarang ni struktur negara kita ni Melayu yang berkuasa Daripada ini Pertuan Agong Raja-raja ha? Sampai kepada Perdana Menteri Majoriti anggota kabinet disebut tadi adalah orang Melayu, ketua polis negara panglima angkatan tentera Melayu sampai pegawai kerajaan JKK pun majoriti orang Melayu. Kalau nak dikatakan Melayu ketinggalan, wah kenapa Melayu ketinggalan? Soalnya, apakah Melayu mengambil peluang ataupun tidak? Sedangkan Melayu majoriti, saya hangat Tun Orang Melayu di Singapura 14%. Melayu. Campur 1% lagi keturunan Arab dan Mama. 15% orang Islam di di Singapura tetapi orang Melayu Singapura yang selalunya dimomok oleh pemimpin UMNO kalau UMNO kalah Melayu Malaysia akan jadi macam Melayu Singapura betul ke ya? saya pergi melawat Singapura dalam bulan 8 atau 9 tahun yang lalu Saya bertemu dengan 4 orang menteri Melayu Pegawai-pegawai kerajaan orang bawahan, orang masjid dan sebagainya Saya bertemu dengan mereka Saya dapat maklumat bahawa daripada 14 dan 15% orang Melayu Islam ini di di Singapura Mereka lebih baik daripada kedudukan mereka berbanding dengan kedudukan orang Melayu di di Malaysia Majoriti daripada 14-15% itu ialah tergolong dalam golongan middle income Golongan? Golongan menengah ini satu pencapaian yang sangat baik Orang Melayu tidak lagi berlumba-lumba Padahal mereka minoriti Padahal mereka minoriti Wang mereka terkumpul Wang yang diuruskan oleh MUIS Majlis Agama Islam Singapura Berjuta bilion dolar Singapura Melalui sumbangan orang Melayu, orang Islam Yang menunjukkan bahawa mereka boleh beri sumbangan Mereka boleh beri zakat Kenapa? apa? Kerana, kerana mereka mempunyai pendapatan yang cukup haul dan berlebihan untuk disumbangkan sebagai dalam bentuk derma ataupun sumbangan ataupun zakat dan sebagainya. Kita selalu dimomokkan dengan ketakutan kepada Melayu Singapura sedangkan Melayu Singapura mempunyai peluang mendapat peluang pendidikan yang lebih tinggi dan berada dalam sektor awam di di Singapura. Jadi bagaimana mungkin bagi saya dalam keadaan kita majoriti yang tak mungkin golongan minoriti ini dari sudut fakta angka dalam konteks pilihan raya pertaburan penduduk dan juga kawasan pilihan raya tak mungkin orang bukan Melayu boleh mengambil alih pentadbiran negara kita ini bagaimana mungkin kita nak lihat hari ini supaya Melayu berada pada kedudukan yang lebih baik persoalannya ialah kenapa pentadbiran pengurusan negara kita yang tempang yang pincang yang korup yang kawak Kalau kalatokrasi bagi saya kawaktokrasi kawak ha, orang kena panggil kawak ini sebab itu kita kena kembali kepada politik jujur kita kena bentukkan kembali negara kita ini berasaskan kepada politik jujur integriti amanah kebijaksanaan kepandaian berwawasan untuk membangunkan ini wawasan apa buat jamban sampai 26 ribu saya ingat berak tak payah terang nombor tu duk duk tu dia sedut tu ya, ha, kalau siapa payah berak pergi ke stadium Sultan Abdul Halim ni. pergi ha, duduk-duk tu dia tak boleh terang barang ha? jadi saya, saya, saya saya bagi saya ialah kita kena hapuskan khurafat ni ha? khurafat yang mengatakan bahawa hanya amno saja yang boleh menerajui negara kita kerana amno saja ada orang Melayu seolah-olah parti lain tak ada orang Melayu. Melayu hanya boleh selamat dengan dengan amno khurafat ini mesti dibuang. Melayu berada pada kedudukan yang buruk pada hari ini kerana sebab kerana amno disebut oleh tuan Dr. Amno Najib. Jadi kita kena kembalikan maruah Islam dan imej Melayu jangan menyalahkan orang lain. Jangan menyalahkan China, jangan menyalahkan DAP, jangan menyalahkan orang India. Kononnya Melayu tak boleh maju ni kerana orang lain. Marahkan kerana kejahatan pemimpin Melayu dan kebodohan bangsa Melayu sendiri untuk melakukan perubahan pada masa yang akan datang. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi.